السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. ولا إله إلا الله إله الأولين والآخرين وقيوم السماوات والأرضين ومالك يوم الدين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء اللهم اهدنا واهد بنا وجعلنا سببا لمن اهتدى اللهم عافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة اللهم احفظنا من كيد الكائدين ومن حسد حاسدين ومن سحر الساحرين يا رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Wa qina azab nar Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Alhamdulillah Segala puji bagi Allah subhanahu wa ta'ala pada malam yang mulia ini boleh sama-sama kita berkumpul di dalam sebuah masjid sebagai tempat yang sekasih-kasihi di sisi Allah Jalla Jalaluh Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita sebagai manusia supaya kita mengenalkan akan Allah Jalla Jalaluh kerana manusia kita ni tak lepas daripada kata kita ni hidup dalam keadaan rugi di atas muka bumi ini malaikat Pasti kita kena mengenakan akan Allah Jalaluh dan pasti kita mengenakan akan Syariat yang dibawa datang oleh baginda Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah Jalaluh telah firman di dalam Al Quran, sebagaimana ayat yang kita senantiasa dengar, tetapi insya Allah kita mai dengar pula sebagai tambahan ilmu pengetahuan kepada kita. Kerana ilmu ni tak boleh sama sekali kita nak jemu daripadanya Kerana dengan sebab ilmu lah manusia boleh muliakan dirinya Dan boleh angkatnya darajat hidup di dalam dunia maupun di akhirat nanti Allah Ta'ala telah firman kata Wal asri innal insana lafi khusr Demi masa sesungguhnya manusia itu di dalam kerugian Rugi daripada Umur yang Allah Ta'ala berikan kepada dia Ugi daripada kesihatan yang Allah Ta'ala berikan kepada dia Ugi daripada rezeki yang Allah Ta'ala bagikan kepada dia Segala-gala perkara yang boleh kita sebut Kerana tidak ada perkara yang datang masuk di dalam diri kita Sama ada hak lain ataupun hak kita kenal Ataupun kita tahu ataupun tak tahu Nyawa kita ni pun adalah masuk di dalam perkara yang dicipta oleh Allah Ta'ala Daripada perkara-perkara tu Maka Tuhan kata wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Nikmat yang Allah Taala bagi bagi pada kita ni kita tak boleh nak hitungkan dia. Semua tadi hak masuk di dalam diri kita, jiwa kita dan di dalam hidup pai kita ni daripada Tuhan belaka. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Tidaklah kita dapat nikmat apa-apa pun melainkan daripada Allah Taala. Maka kita ni kalulah Fahamnya ayat Al-Quranul Karim Ayat tadi tu Ayat yang pendek Tetapi ada pengertian Makna pengajaran yang Sehabis-habis hebat Sesungguhnya manusia itu Dia dalam kerugian Semua kita Tak kira amba, tak kira semua pendengar ni Lelaki, maupun perempuan Semua manusia yang ada atas muka bambing ini Duduk di dalam kerugian Malaikan illa alladhina amanu orang yang beriman wa amilus dan buat amal yang salih wa tawasau bil wa tawasau bil sabr senantiasa so, nasihat menasihati di atas sabar di atas nak taat dan nak jaga diri kita daripada maksiat dan kita itu hendak istiqamah di atas agama kita semenjak daripada kita akil balik sehingga kita menemui akan Allah Ta'ala dengan sebab itu malam ini saya nak ambil sedikit daripada perkara yang kita sebagai umat Islam kena bergantung dan berdasar kepadanya kita orang Islam ni begitulah apabila sebut kata orang Islam mana orang yang beriman dengan Allah Taala dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah sabda di dalam hadis yang sabit daripada baginda Bunyal Islam ala khams binanya Islam itu di atas lima perkara Syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah Menyaksi bahawa tidak ada tuhan yang patut layak kita mengabdikan diri kepadanya Malaikan Allah Taala hanya tunggal. Dan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ialah Rasulullah. Bersuruh bagi Allah yang wajib kita beriman dengan dia tiap-tiap perkara tiap yang dia khabar daripada Allah wajib kita percaya. Itu makna kata kita beriman dengan Rasulullah. Keamanan wajib kita ikut bayangan dia, jalanan dia. Cara yang dia itu tunjuk hajar kita, wajib kita kena ikut dan turut. Itu maksud wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Kami adian, iqamil salah wa ita zakah. Mengeluarkan, apa nama, mendirikan kasmaya. Dan kita mengeluarkan zakat. Wasiyami syahr Ramadan. Kita puasa bulan Ramadan. Kita puasa bulan Ramadan dan kita itu tahuj al bait in istata' ilahi sabila iaitu kita kena menunaikan ibadat haji kalaulah kita itu kuasa dan juga al iman ini kita nak cakap kerana kita tak akan sempurna diri kita sebagai orang yang jadi hamba Tuhan Mereka kena kena benda ni walaupun kita kena mari dah tetapi kita kena mentajdidkan iman kita Tiap-tiap perkara kena baru semua. Imeh kita berhajat pada kita baru. Islam kita berhajat pada baru. Baru ni dalam arti macam mana? Dalam arti kata kita menambahkan ilmu yang hak kita tak tahu lagi. Ataupun hak kita tahu maridah tetapi kita tahu pula. Karena tiap-tiap ilmu ni, tiap-tiap kalau kita dengar dia bertambah sama. Dengan sebab itu, kita nak jemur tak boleh terhadap ilmu pengetahuan. Kalau tengok dalam sejarah Al-Imam Al-Muzani rahimahullah taala sebagai anak murid bagi Al-Imam Al Syafi'i. Dia baca kitab tok guru dia ni Ar-Risalah ni lebih daripada 500 kali. Tiap-tiap kali dia baca dia kata tambah ilmu baru sokmo. Supalah kita. Kita dengar sokmo dah iman Islam, iman Islam, ihsan dan sebagainya. Tetapi kita nak dengar pula. Sebab nafas orang ni tak sama. Terkadang syarah hadis tu lah, ayat Quran tu lah tetapi orang yang Allah Taala buka itu tak sama. Orang ni ada kelebihan gini, orang ni ada kelebihan gini. Dengan sebab itu para salafus salih dia senantiasa berpesan dan wasiat terhadap umat yang ada zaman dia dan kita boleh ambil pengajaran daripada perkataannya dia kata kun aliman. Jadi oleh jadi oleh muhe manusia akan orang yang alim pandai. Yang boleh membawakan diri dan bawakan masyarakat dan sebagainya. Kalaulah kita tak kuasa nak jadi orang alim ni bukan mudah. Kena hafal Al-Quran, kena mengaji ulumul Quran, kena reti hadis, kena ulum ulumul hadis, Kena pahamnya lurah Arabiah, kena ertinya usul fik, fik tawa'i, dan sebagainya daripada beberapa ilmu pengetahuan yang kita kena siap sedia untuk kita nak mencalonkan diri kita sebagai warasatul anbiya. Kalau tak boleh au muta'al au muta'alliman. Kalau tak kuasa jadi orang mengaji. Orang mengaji tak payah kita carilah tempat nak mengajar ilmu agama, kita pergi mengaji ada guru, adanya pelajar, adanya murid, ngaji seminggu sehari ke dua, seminggu dua hari ke tiga hari atas ke ke, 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 kemudahan kita ataupun kita tak kuasa nak jadi orang mengaji orang mengajar alim pun tak boleh, orang mengaji pun tak boleh wakun jadi orang yang dengar suka dengar tak apa dah, dengar orang nak wayak, kita dengar. Karena dengar-dengar ini salah satu daripada sebab kita nak masuk syurga. Orang tak dengar ini, orang tak masuk syurga. Allah Taala menegaskan di dalam Al-Quranul Karim Wayak tentang hal orang-orang yang nak masuk dengan api neraka. Nasallahu taala assalamu wal afiyah. Mereka itu katakanlah, kalau kita نسمع او نعقل ما كنا في اصحاب السعيد. Kalau aku dengar dulu ajaran orang duk mengajar, orang duk mengajar rasul-rasul para nabi-nabi, alim ulama aku dengar masa aku hidup dunia dan aku boleh fikir apa yang orang raya nasib aku tak kena masuk dalam azab is-sa'id, dalam azab api neraka. Dengan sebab itu, suah kita jadi orang suka mendengar. Mendengar apa? Dengar perkara yang baik, perkara yang bagus, perkara yang bermanfaat. Apa hanya perkara yang molek? Iaitu perkara yang daripada Allah Ta'ala dan Rasul. Apa yang disampaikan oleh alim ulama kita daripada kalamillah, Kalam Rasulullah SAW. Itu kewajipan kita. Wala takun rabi'an. Jangan jadi orang yang kepak. Lagu mana? Alim pun tak. Mengaji pun tak. Berdengar pun tak. Ha, ini bahaya bagi kita. Dengan sebab itu, Al-iman di sisi ahli sunnati wal jamaah Sebagai imam syafi'i im nakakan di dalam kitabil um Al-iman di sisi kita ni ni Di sisi ahli sunnati wal jamaah Makna dia ada lima perkara yang kita wajib faham Yang pertama At-tasriqu bil janan So kita benar dengan hati apa yang Allah Taala wayak dalam Qur'an, apa yang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam wayak di dalam hadis. Kita nak tahu lagu mana kata Tuhan wayak, Nabi wayak, alim ulama kita lah tu noda wayak kita. Tak boleh sama sekali kita nak pecahnya Allah Taala dan Allah Taala dan Rasul dan Allah Taala Rasul dan para para warasatul ambiat tak boleh. Wajib kita kena ada tiga perkara. Adanya Allah, adanya Rasulullah, adanya para warasatul anbiya Untuk menyatakan keterangan daripada Allah Ta'ala dan Rasul kepada kita Ini wajib kita kena faham At-tasdiqu bil janan Suha kita benar dengan hati Sikap kita oleh beriman ni Jalunglah diri kita, jadilah diri kita seumpama Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar ni Nabi Isra wal Mi'raj Klik main raya khabar itu kepada orang Quraisy. Kebanyakan daripada orang zaman itu kebanyakan aghlabiyah. Tak percaya berlaku. Hak kafir itu mula dah tak percaya mula dah. Kerana dia duk gi tadi itu ambil di Mekah ke Palestin tadi itu berbulan-bulan. Kemudian daripada bombing ini ke langit dunia ni jarak 500 tahun. Daripada langit pertama hingga langit kedua jarak 500 tahun pun nak sampai kepada Sidratul Muntaha ni berapa pula akal manusia tak terkhayalnya tu. Tetapi itu bukan perbuatan dan kekuatan yang dibawa yang dikemukakan yang dibuatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan itu adalah kekuatan Allah Taala. Sebab tu hai kata subhanalladzi asra bi 'abadihi laila minal masjidil haram ila al masjidil aqsa alladzi barakna haulah linuriyahu min ayatina Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang memperjalankan hamba dia waktu malam daripada masjidil haram, daripada masjidil haram kepada masjidil al aqsa ya Allah taala memberkati sekelilingnya supaya apa ya Allah li nuriyahu min ayatina supaya Allah taala itu nak melihatkan akan kebesaran, kekuasaan, keagungan Allah jalla jalaluh. Maka apabila Abu Bakar ni dia dengar kata orang mai duk royak kata Muhammad ni duk royak gitu nak royak gini dia tanya sepatah. Adakah keluar perkataan ini daripada Muhammad? Orang khabar kepada dia kata, "Naam, keluar pada Muhammad." Idzan usaddiqu. Kalau gitu aku benarkan dia. Sikap kita kena supaya dengan Sayyidina Abu Bakar. Cara kita nak beriman dengan Tuhan, seumpama so, Abu Bakar lagu mana lagu tu. Jangan buat payah dengan ajaran Tuhan. Rasulullah ayat lagu mana? Ah gitu ke gitu. Ulama kita menyata dengan cara tu kita pakah. Jangan kita kiri dan kanan depan ke belakang dak tu. apa yang dikhabarkan. Biar suruh Allah Taala hak suruh. Adakah Tuhan suruh dalam Al Quran? Banyak tempat. Satu tempat Tuhan kata ittabi'u ma unzila ilaikum mir rabbikum. Dia turun olehmu akan jalanan ya Allah Taala waktu turun mari sebagai ajaran, sebagai uh, ugamo perlaksanaan pakah hidup di atas muka dunia ini. suatu so, turun jalanan ya, Tuhan. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Ni jalan ni aku yang betul, yang benar, yang lulus ikut. Suruh Tuhan ya suruh ikut. Dengan sebab itu at-tasdiqu <tuh> bil janan. Benarkan dengan hati. Kemudian <tuh> al-qaulu tu> bil lisan. Suruh kita menyaksi dengan lidah kita. Allah Taala suruh, ya. Allah Taala kata kan, wa qulu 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 amanna billah. Kata oleh mu dengan lidah kamu itu kata kami beriman dengan Allah Taala. Ulama ahli sunnah wal jamaah dia kata tak memadai Kalaulah kita mengaku dengan hati sahaja masalah iman sedangkan kita kuasa nak tutur kita tak tutur ini ijmuk ulama kita kata ini tak yan akid tak diangkatkan iman dia sebagai ujadi sah tak boleh kena kata qulu amanna billah makna kata asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammad rasulullah itulah hak ni wajib kita kena tutur di atas lidah kita yang ketiga Apabila ada benar di dalam hati Ada benarnya Di lidah Pasti kena ada thamarat Thamarat ni mana buahan Buahan daripada iman yang ada di dalam Kerana hadis yang sahih daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam katakan Nabi kata innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum Walakin yang dhuru ila kulubikum wa a'malikum. Allah Taala tak tengok pada tubuh kita, rupa kita luar, akan tetapi Tuhan telik kepada hati kita dan amalan kita. Kalau gitu amalan itu syarat untuk nak mensahkan iman kita. Kenapa? Kerana buah daripada iman yang ada di dalam dengan sebab itu Imam apa nama Imam Ahli Sunnah wal Jamaah ya katakan wal amalu bil jawarih wal arkan. Pasti kita beramal dengan anggota kita. Jawarih mana anggota kita wal arkan mana kata tubuh badan kita. Seumpama so, kita ada semaya, ada puasa, ada zakat, ada haji, itu amalan sakut paut dengan badani. Ya. Rupa luar ada rokok, ada sujud, ada wukuf di Padang Arafah, ada keluarkan harta kita. Zakat yang wajib, zakat apa nama, zakat fitrah, sedekah dan sebagainya daripada amalan-amalan kita. Baca Al-Quran, zikrullah, selawat di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sebagainya. Daripada amalan-amalan yang kita kena keluar tubik daripada anggota-anggota kita. Kemudian iman di sisi ahli wal jamaah yazidu bi taati rahman dia tadi itu bertambah dengan sebab kita taat kepada Allah Subhanahu wa taala bertambah apabila kita baca qira'ah pasti wa idza tuliyat alaihim ayatuhu hum imana apabila ditilawah dibaca akan akan al-Quranul Karim iman itu jadi bertambah iman itu jadi ternaik itu dalil besar sekali kata iman kita ada tambah apabila ada ditambah mafhumul mukhalafah daripada ayat al-Quran al-Karim mana ada kurang mana mana ada kurang itu kalau kita nak pergi balik usul fiqh kalau nak pakai hadis selalu boleh tak boleh nabi Muhammad kata bagaimana la yazni abdu la yazni ahadukum Hina yazni wa huwa mu'minun Tak berzina seorang ketika dia berzina itu Sedangkan dia itu orang yang beriman dengan cara sempurna Wala yasriku abdu Wala yasriku ahadukum Hina yasrik wa huwa mu'minun dia tak curi sesak salah seorang daripada kamu ketika dia curi itu sedangkan dia itu orang yang mukmin sempurna iman. Maka disyarahkan oleh alim ulama kita kata Iman itu ada kurang, ada tambah Ada kurang, ada tambah Tambah dengan sebab kita mendekati Allah Ta'ala Dan kurang dengan sebab kita lawan ataupun bersilak dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Bagaimana apabila kita bersilak? Apabila kita silak, kita salah Andalah kita istighfar kepada Allah Ta'ala Istighfar kepada Tuhan Quraisy zaman dulu ni apabila Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata qulu la ilaha illallah tuflihun kata olehmu akan la ilaha illallah nasayamu itu akan dapat kejayaan lalu dia kata kalulah jalan ni hamun benar sungguh ya ya Muhammad kalau jalan ni hamun ni benar sungguh ya Muhammad fa amtir alaina hijaratan minas sama'i aw itina bi'azabin alim wa batu hujan batu daripada langit ataupun bawa datang apa nama seksaan yang nyata-nyata yang nyata-nyata yang turut-turut bawa datang man. Allah cabaran mereka terhadap nabi kita kita tahu kata kebenaran yang kita nak bawa tak kira dibentuk ke mana sudut mana segi mana pun pasti kena ada cabaran kena ada percobaan hawa apa tu hak nak cobanya supaya Tuhan nak menzahirkan bagi kita sendiri dan menzahirkan bagi orang yang ada sekelilingi kata kita tu benar kata tak benar sebagaimana Tuhan katanya ya Tuhan kata lagu mana ahasiban nas ayyutraku ayyakulu amanna wahum la Wa laqad fatanna alladhina min qablikum falayya'laman allahu alladhina sadaku walayya'laman alkazibin Allah Ta'ala tak akan lepaskan kita sia-sia doa ya, Tak aku ni ber orang berimeh, orang sungguh, orang berimeh, orang sungguh, orang benar dengan ajaran dan sebagainya Sedangkan Tuhan tak cuba gapa sekarang Tak, tak mungkin Tuhan akan cuba kita Ikut segi mana-mana pun Terkadang dengan harta benar Terkadang dengan anak pina Terkadang dengan isteri Terkadang dengan kawan Terkadang dengan pangkat Terkadang dengan pitih Terkadang dengan tu dengan ni beberapa perkara yang Allah Taala nak cubakan kita. Dalam dunia ni tidak ada perkara yang boleh kita nak amankan. Seolah kata kita nak meng uh, sempurna hati kita harap mana kata tak ada dah. Cuba air eh, itu tak ada. Ya ada cuba air. Eh. Dalam dunia ni penuh dengan cuba air. Sebab itulah satu kali orang mari tanya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu radhiyallahu anhu yang meninggal pada tahun 20, 32 Hijrah. Dia kata kalaulah kami nak ikut ni sebagai orang nak buat contoh tauladan nak buat sebagai hero aku ni siapa wahai ya Aba Abdul Rahman lalu dia pun jawab man istanna falyastanna biman qad mat fa an fa innal hayy la tu'manu alaihi alfitan Ulaika ashabu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Siapa dia nak ikut jinjak langkah orang maka hendaklah ia jin turuk jinjak langkah yang dijalai oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kerana orang yang hidup itu tak sunyi daripada percobaan. Sungguh Percobaan itu hai senantiasa tu hendak cuba sama. Tak kira saya sendiri dan semua pendengar ni tu hai coba sama. Dengan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri jalan keluar pada kita so kita banyakkan doa hak ni. Sebab kita ni kena ingat satu perkara sebagaimana hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari kata Innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya amalan kita itu Tuhan nak kira di atas khawatim. Apa hak kita tutupkan diri kita? Habis nyawa di atas gapo? Hadis habis nyawa di atas dok taati ke Tuhan ke? ke habis nyawa hak oh, oh, bukan dia taati bukan jalan taati tu halang kita wala tamutunna illa wa antum muslimun jangan kamu mati sehingga kamu itu menjadikan orang yang Islam sempurna Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala ya tafsir katakan ayat tu dia kata fala tamutunna illa wa antum muslimun dia kata man لقد أجر الله الكريم عادته أن من عاش على شيء مات عليه ومن مات على شيء بعث عليه Sesungguhnya Allah Ta'ala memperlakukan sunnatullah Di atas Seseorang hamba dia Sesiapa yang hidup di atas ta'at Maka dia akan mati di atas ta'at Siapa dia hidup di atas deraka kepada Tuhan Maka dia akan hidup mati di kadaat eh, Deraka kepada Tuhan Siapa dia mati dalam keadaan mana-mana Sama ada ta'at ataupun maksiat Maka dia akan dibangkit dalam keadaan itu Dengan sebab itu kita sebagai orang Islam Orang yang beriman Kita nak Nawi kita tadi itu sabat Kalimah sabat ni bukan mudah Sabat mana tetap dengan ugama ni Tetap dengan pendirian kita ni Sehingga kita berjumpa dengan Tuhan Dalam keadaan kita sebagai hamba Tuhan dengan sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam senantiasa berdoa kepada pada kita kata banyak daripada doa ni ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala taatik iaitu he tetakkan hati aku di atas ini agama dan di atas ketaatan kepada Allah nawitu he itu kan? sebab manusia ni tidak ada daya upaya tidak ada kekuasaan eh, mana-mana malaikat dengan Allah Taala. Hak kita nak kata Hawqalah tu lah. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada daya upaya kuasa mana-mana. Malaikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini patut kita sebagai orang Islam kena ada sikap yang jelas dengan diri kita dan umat masyarakat. Karena kita hidup di dunia ni hidup sebentar sahaja. Tak ada siapa kekal di atas muka bumi ini, Sore pun tak ada kul man aliha fan di atas bombing ini akan binasah bilici tak kira siapa-siapa dengan sebab itu orang Arab mentafsirkan ayat orang Tok Syiah lah kalau ada Tok Syiah ada Tok Tafsir kita boleh ambil perkataan-perkataan Amerika itu mari menjelaskan akan isi kandungan al-Quran tak ada apa asalkan kita mengaji qawaid dalam masalah nak tafsir Quran dengan cara jelas okeylah tak ada gapo dia kata Kullu na'in Fasayu na'in Tiap-tiap orang dia iklan Kata inna lillahi wa inna ilahi raji'un Di masjid Kata orang tu telah kembali Klik kepada rahmatillahi ta'ala Satu hari orang akan royak Terhadap hadiah pula Jadi royak semua Tiap-tiap orang mati dia Dia iklan Dia isytihar witahu kepada umat masyarakat atau fulan ibnu fulan telah kembali kepada Allah, rahmatillah tu mana kulluna'in fa wa kullu madhkurin fa tiap-tiap orang ada mengingat hari ni ah ha, orang tu orang ning pangkat tu pangkat ning ah ha, ha, ah itu dan ini berbagai-bagai pangkat nama dan segala-gala perkara hak tu semua akan dilupa belakang Cuba kita tengok orang okay, hak belum daripada kita mari ke dunia ni hak 200 tahun, 100 tahun, 150 tahun, orang okay, tak kenal. Dok di dalam kubur. Tak ada keadaan eh, sorry diri. Iman dengan Islam, amal yang dia itu dok cara dengan dia. Terkadang dalam kubur itu ada rahmat, terkadang adanya seksa. Ini perkara yang kita kena tahu sebab kata kita nak pergi situ belakang. Allahumma rahamna idha ma ilaih Ya Allah ya Tuhan aku Rahmatilah kami apabila kami kena pergi ke kubur juga Tak ada biar lepah daripadanya Wa kullu, madhku, wa kullu madhkurin fasayunsa Hak dah akan aku. terlupa Wa kullu madhkurin fasayufna Dan tidak ada perkara yang kita dok taruh dok bimek Duk bela, duk gapa Malaikat akan binasa belakang semua akan binasa belaka. Hingga diri kita pun akan binasa ni kata kehak lain. Umuh cuba kita tengok dalam kawasan tak kira lah dalam dunia ni umuh. Tak ada sapa umuh dia habis. Pakai ya pun habis. Semua kaya akan habis belaka. Tu mana fasa yufna. Laisa ghairallahi yabqa. Tidak ada perkara yang lain lain daripada Allah Taala nak kekal. Allah Taala ni yang kekal apabila kita bergantung dengan Allah Subhanahu wa taala kita berasa tenangkan hati dengan sebab itu Allah taala suruh kita tawakal di atas Allah wa tawakkal 'ala al-hayy alladhi la yamut Suruh kita tawakal di atas Allah Subhanahu wa taala yang tak mati halai mati belaka nak gatung tak leh semua perkara mati belaka semua perkara binasa belaka semua perkara daif belaka mati-mati ni menunjuk kata daif Menunjuk kata tak kuasa mutlak Tidak ada perkara yang diagakkan jadi tuhan lain daripada Allah Ta'ala Malaikat mati perkara tu Tak kira apa-apa benda pun Apa-apa muka pun Tak kira manusia ataupun binatang Ataupun pokok kayu ataupun tu ataupun ni Semua Siapa masa binasa Kita boleh tengok dengan mata kepala Boleh kita lihat dengan Uh, apa nama di kita sendiri kata benda tu tu jadi sebagaimana Allah Taala kata kullu man alihafan. semua binasa berlaku dengan sebab itu saudara yang di hormati yang dikasihi kita mari tengok kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mari kepada ini dunia ni nak ayat gapo kita Gapo hak yang ayat kita? Yang ayat kita Allah Taala ghayat di dalam al-Quran dengan cara jelas. Allah Taala menerangkan di dalam isi kandungan kitabil kitabillah, kitab Allah Taala itu al-Quran. Rasul mari ni nak ayat gini ya kita. Semua rasul bukan Nabi Muhammad seorang, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama Muhammad seorang, semua rasul Rasul katanya ulama-ulama kita 300 ke lebih Setengah kata 313 ataupun 14 ataupun 15 Tapi Nabi banyak Tak beratus ribu setengah daripada riwayat Tetapi sebagaimana Tuhan kata Minhum man qasasna alaika minhum lam naqsushum alaik Di antara rasul-rasul ada hak kami rayak kepadamu ya Rasulullah Ada lagi hak kami tak rayak kepadamu ya Rasulullah kalau gitu hak raya ni kita beriman. Hak tak raya lagi kita serah ilmu itu kepada Allah Taala. Pasal cari benda hak Tuhan tak ada raya, kita tak usah cari. Kenapa? Kerana Tuhan ni Alimul Hakim dia tahu kata hak mana sepatut kita tahu, hak mana sepatut kita tak tahu. Ini terkadang kita nak tahu benda hak Tuhan tak sewi tahu. Jadi punah kita. Seumpama kita nak tahu Rusia qada qada Tuhan. Dia tak padan dengan manusia. Nak tahu kata bila masa manusia seorang tu nak mati, pergi jumpa dengan tu hari mana, minit mana, bulan berapa, dia tak padai ilmu tu dengan kita. Juga hari kiamat. Masa nak berlaku kiamat ni bila? Ilmu tu tak padai dengan kita. Dengan sebab itu Allah Taala tutup daripada kita. Dia tak kuasa kita nak tahu, kita tak sah tahu. Rasulullah ni mari, Rasul semua ni mari buat apa? Ni, tu hari raya dalam suratul anbiya. Ni buka surat al anbiya insyaallah jumpa ayat ni. Tuhan kata wa ma arsalna min qablika mir rasulin dan tidaklah kami utuskan sebelum daripada engkau ya Rasulullah min rasulin daripada rasul-rasul mana-mana hablum daripadamu tak kira nabi Nuh alaihi salam nabi Musa nabi Isa nabi Ibrahim hak mana-mana jadi rasul tadi itu Ha, aku bawa datang hari ni belum pada mu gapanya tu tak wui. Illa nuhi ilaihi malaikat kami mewahyukan kepada mereka kepada mereka itu annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Sesungguhnya tidak ada Tuhan yang patut layak kita mengabdikan diri kepadanya malaikat aku maka hendaklah kamu wahai manusia sekalian aibadlah kepada aku hal keadaan tunggal hak ni hamna kita sebagai umat Islam kena peha ayat ning sebagaimana Tuhan ulama kita semenjak daripada dulu yang mentafsirkan ayat qul ambil lah kata tabari yang meninggal pada tahun 310 Hijriah... ...hingga hari yang kita ada ni tak ada khilaf tidak ada perselisihan kata wahai orang yang beriman ibadatlah kamu kepada Allah Ta'ala hal keadaan tungkan tak ada yang utama sekali hak kita nak ibadat kepada Allah Ta'ala mas masalah tu doa masalah kita seru jangan sama sekali kita seru lain daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tuhan hal jangan kita seru orang tu orang ni makhluk tu makhluk ni jangan nak tawasul boleh tapi kena seru Allah Seru lain daripada Allah tak boleh Ngoyak kata hei malaikat Jibril, malaikat Mikail, hey, malaikat Israfil tak leh katalah tu. Kena kata ya Allah dengan berkat demo tu, berkat demo ni aku kasih, aku beriman dengan demo. ha tu tak apa. Ha tu tak ada masalah. Mana kata ada jalan yang boleh kita nak buat amal. Akan tetapi seru pada Allah Taala tak boleh. Sebab Allah Taala kata Udu'uni as-sajib lakum. Do'alah, suruhlah akan daku, aku nak memperkenalkan. Masalah tu do'a, masalah do'a, kena suruh Tuhan hanya jua. Tak boleh suruh lain pada Allah Ta'ala. Suruh mana ni? Suruh nak ui qadha hajaq. Qadha hajaq lagu mana? Perkara yang manusia tak kuasa. Seumpama nak ui kita hingga sembuh daripada sakit, ni kerja Tuhan. Nak kita dapat anak yang salih-salihah, ni kerja Tuhan. Nawi kita dapat pangkat yang molek-molek dekat-dekat dengan kawasan umuh ke gapo ke ini kerja Tuhan. Nawi kita dapatnya boleh amal kita tu diterima dan di apa nama dibalas ini kerja Tuhan. Nawi kita dapat gapo lagi katalah benda-benda hak tak kuasa manusia nak buat makhluk nak buat ha nah, kita kena suruh Tuhan. Adapun kita kira satu sama lain di antara kita eh orang ni tolong pergi belilah nasi kamu sikit gitu gini ha tu tak apa ha tu tak ada masalah jangan kita ikhtilat masalah jangan kita capur masalah perkara yang amrun urusan yang agama kita buka dan agama kita tak buka ini kita kena faham biar molek-molek kerana doa ni panggil a'lal ibadah setinggi-tinggi ibadah Ibadah hak tinggi sekali iaitu ad-doa. Sebab itulah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kata kana ad-doa huwa ibadah Doa-doa tu iaitu ibadah. Ibadah ni mana lagu mana? Tiap-tiap perkara tiap ya Allah Taala suruhkan kita dan Tuhan redha kita itu buat tu ya ibadah. Seumpama so, semaya kita duduk semaya maghrib sana ni pia suruh Allah Taala suruh. Tuhai reda Ya Tuhai reda Sebab tu Tuhai bagi ganjaran Itu ibadah. Kita nak buat lah Ibadat Tuhai tak boleh Tawaf Supaya ya eh? Tuhai suruh kita tawaf Wal bil baytil atiq Suruh kita tawaf Akan Ka'bah al-musharrafah Lain daripada tu Tak disuruh Di dalam agama kita Sebab itulah Imam An-Nawawi Imam As-Subki Imam tu Imam ni Haram kita tawah perkara yang lain daripada Kaabah Al-Musharrafah. Hukum haram. Tak boleh kita buat. Haram ni makna lagu mana? Ma yu'aqabu ala fi'lihi. Barang yang diambil salah dan dijanji seksa di atas orang yang buat kerja. Itu makna benar haram. Wala yu'aqabu ala tarkihi. Makna kata Tuhan tak ada. Apa nama tak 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 itulah. Apa nama pengen tu, tak tak seksa. Orang yang tinggal imtithalan kerana dia itu imtisal akan apa yang kata buat tu kerana Allah bukan kau takut ni dengan sebab itu kita sebagai manusia gunalah umur Allah taala kita sebetul gunauin malak tu hawi kita ni kita guna witaat ke tuhan khidmat pada jalannya tuhan kita kuasa nak khidmat jalannya tuhan banyak terkadang orang ni Mida ilmu dia ya khidmat jalan tuhan dengan ilmu dia orang ni dengan akal fikiran dia Orang ni dengan harta benda dia. Orang ni kekuatan dia. Orang ni kefasihan lidah. Cakalam dia, perkataan dia. Orang ni gitu, orang ni gini. Tak apa, buat. Dalam dalam agama kita dia buka, dalam masalah kita nak ibadat kepada Tuhan yang tak tutup. Kemudian ayat ni ni hak kita dengar daripada surat al-anbiya ni ni Tuhan royak dari daripada surah hud surah hud Ayat surah Hud ni, ni... kalau kita nak tahu hakikat keadaan hidup uh, apa nama di hari di hari akhirat dan hari kiamat lagu mana cuba wi cuba-cuba kita dengar tafsir surah ni siapa-siapa apa-apa cuba yo tafsir kepada kita wi mereka itu tafsir kepada kita beri penerangan terhadap isi kandungan al-Quran surah Hud sehingga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kata di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi daripada Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu qala qala Abu Bakar Abu Bakar kata ya Rasulullah qad syita wa apa mung ni naik ubay ubang ni makna kata buluh hak putih tu lah naik di jangguk. Nabi Muhammad ni tak banyak ubay dia dua tiga belah orang gitu dia kalau kita baca adalah Syama'il Muhammadiyah tu Syama'il yang dituliskan oleh Imam Tirmizi tadi itu adalah dua Ya adalah dia rakyat hal-hal Nabi kita Lalu Abu Bakar tengok pada Nabi Nabi itu disoalkan oleh Abu Bakar Wapa ni ya Rasulullah Muda memikir gapo banyak sangat Sapa kan naik ube Ube ni kalau lah Sapa umur dia memikir pun jadi banyak Bebanan amanah pun jadi banyak Hanya marilah Gitu gini Lalu Nabi jawab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jawab kata ana syayyabatni hudun telah menjadi sebab aku tadi itu naik ubah ni oleh surah hud oleh surah Tuhud. Sebab surah Tuhud ni Allah Ta'ala raya perihal keadaan hari kiamat dahsyat setara mana hari kiamat hari akhirat dahsyat setara mana Ya raya tak kata. Nak tahu hal keadaan hari akhirat baca surah ni tafsir surah ni insya Allah. Ulama kita ramai hari ni di tempat di negara kita ni pun bukan tak ada banyak di mana-mana asalkan kita nak dengar apabila nak dengar jadi buku boleh kita dengar lah. jadi, jadi kita boleh tahu Hak penting sekali kita nak kata si hari ni. Alim ulama kita ada, kitab-kitab hak -kitab terjemah pun ada, kitab syarah pun ada, tafsir beratus-ratus tafsir, ya ambil lah mana-mana pun. Tapi saya kata hak moleknya kita ambil lah tafsir yang syarahkan Quran dengan Quran. Seumpama tafsir Tabari, kalau panjang hak tu kita ambil hak ringkas, ringkas tiga jilid. Ataupun tafsir Imam Ibnu Katsir hak ringkas, ya tafsir Quran dengan Quran. Tafsir Quran dengan hadis, tafsir Quran dengan pendapat-pendapat ulama-ulama hak dulu hingga zaman dia. Umpama <Sessizuk> Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin apa nama Abbas, waktu. Ambil mereka itu Qatadah, <Sessizuk> Ikrimah, Suddi. Waktu tu makna kata orang apabila apa nama ya tafsir Quran ni pegang dengan gigi gerah. Sebab ia faham sungguh Quran. Ya tengok Nabi dia, ya tengok, Dia ya tahu kata masa tu, Quran tu keadaan lagu mana dan sebagainya, tahu habis. Kita ambil mereka itu tupai-tupai mereka dalam masalah nak pehernya isikan dengan Tuhan. Syayyabat Nihud. Maka di dalam surah ini saya nak ayat arkam. Sebab masa pun tak ada. Iaitu, Rokam 25. Nak, saya nak baca dengan sepetah lalu. Kata tengok cara-cara yang didakwahkan mengajak oleh rasul-rasul dulu belum daripada kita ni umat manusia ni umat nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nak mari ke dunia ni lagu mana tu ada ayat dalam Quran tentang hal orang-orang dulu ayat 25 daripada surah hud tu dia kata walaqad arsalna ila qaumihi walaqad arsalna nuhan ila qaumihi inni lakum nadhirum mubin sesungguhnya Allah Ta'ala kami ni utuskan akan Nabi Nuh kepada kaum dia dan Nabi Nuh tadi mengaku di kata inni lakum nadhirum mubin ni sikap pendakwah kita apabila belajar dah ilmu agama belajar dengan dengan alim ulamu ada dah ilmu pengetahuan dengan cara jelas ambil sikap lagu ni kena, kena klik kembali klik pada tanah air buat kerja yang hidup senyap di surau pun tak mengajar hari jumaat pun tak baca khutbah Nah, hari mingguan pun tidak ada berinya nasihat dan sebagainya, ini tak sampai. Tak sampai apa nama apa yang kata natijah kita belajar ilmu agama. Ya ayat gapo Nabi Nuh ayat gapo khabar gapo pada kaum dia? Allah ta'budu illallah. Janganlah kamu ibadat lain kepada Allah Taala. Tu mari. Tak ada ada ayat hal lain, mari suruh ibadat kepada Allah Taala hal kada tunggal hal kada tunggal. Itu Nabi Nuh. Kemudian mari tengok ayat yang ke-50. Ayat yang ke-50 Nabi mana pula? Ha tengok. Tuhan kata wa ila adin akhahum hud. Kaum ad kau ad ni Allah Taala utuskan Nabi Hud alaihi salam kepadanya. Lalu kaw, Nabi Hud ni kata kan terhadap Fuad ad fu ni kata ya qala ya qaumi abudullah ya min ilahin ghairu. Hai kaum ibadatlah kamu akan Allah tidak ada tuhan bagi kamu itu lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tengok. Mari tadiyah, makna kata isu hak besar yang dibawakan oleh rasul-rasul dan nabi-nabi ni -nabi mari supaya mengabdikan manusia itu kepada Allah taala. Tu dua. Mai tengok pada ayat yang ke 91 Ni saya ambil satu surah sahaja. Ayat 91 Tuhai kata lagu mana? Wa ila thamuda akhahum salihah. Nabi Salih. Allah Ta'ala utuskan kepada Kau Thamud Nabi Saleh ayat apa? Qala ya qaumi ma lakum min ilahin ghairu. Nabi Saleh pun lagu tu juga. Hai hey, kaum, ibadatlah kamu akan Allah tidak ada tuhan bagi kamu lain daripada Allah Taala tak ada. Hawa yang kamu nak abdikan diri nak berdoa, nak akik tangan, nak tawakal, nak istighfar, nak gapo Allah Taala. Lain pada tak. Ini adalah Nabi apa nama? Nabi Nabi Saleh. Dan ayat 84. Ayat 84 ni ni iaitu Nabi Shu'aib. Tu kata mana? Wa ila Madyan akhahum Shu'aib. Dan kepada negeri Madian Allah Taala utuskan Nabi Shu'aib. Nabi Shu'aib meriak apa pada ahli Madian? Qala ya qaumi a'budullaha ma lakum min ilahin ghairuh. Hei hey, he, kaum, ibadatlah kamu akan Allah Tidak ada Tuhan bagi kamu lain daripada Allah Ta'ala Tengok Satu Tadiyah sahaja Bawa para-para Nabi mari ugama kepada manusia Tak kira umat mana-mana hmm. Wah, akhirnya, supaya kita beriman dengan Allah Ta'ala Dan beribadat kepada Allah Ta'ala Hal kadai Inilah maksud yang Kita sebagai orang Islam kena jelas sebagaimana Rasul-rasul dulu-dulu dan jalan Nabi Muhammad pun jalan hak lah tak ada jalan hak lain supaya nak tertanamkan pikiran kita kata ajaran yang sebenar ajaran yang datang di dalam Al-Quranul Karim dan datang daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ukuran kita sebagai pendengar bagaimana kita nak ukur hak yang mana daripada Tuhan, hak mana daripada Rasul, hak mana yang benar? Kita tengok kita boleh dengar ke -dok, di dalam surau kita penceramah kita ke orang mengajar kita baca ke tak ayat Quran ke kita baca ke tak hadis Nabi kita raya ke tak maksud daripada apa yang disampaikan oleh warasatul ambiyak sebagai ulama kepada kita tidak ke bukan kita sebagai tepat nak buat ukuran lain daripada kita tak kena nak tanya kita sendiri kita dengar ni bosah puas hati puas hati dengan apa? dengan alasan keterangan dan apa nama penjelasan pas cukup banyak tu ngajilah dengan siapa nak dengar siapa nak mengaji dengan siapa surau mana hari mana minggu mana ngaji tak ada apa tetapi hak noknya, terima agama dengan alasan terima agama dengan ajaran Islam yang benar daripada al-Quran diwasul Melalui mana? Melalui syarahan yang disyarahkan oleh alim ulama. Ini ni ijmuk ulama kita kata tak ada khilaf. Benda lagu ni, siapa dia cengah dia, maka dia bukan duduk di atas suratul mustaqim. Sama sekali. Dengan sebab itu kita ngaji kena adanya satu pemikiran ukuran untuk nawi kita terima ilmu agama. Okey kita dengar gini Nampak kena juga Dengar gini pun nampak kena juga Okey lah tak ada masalah dengar banyak-banyak Tetapi terkadang kita pening Hak mana satu ni Hak mana satu ni Dengar alasan Sebab Ajaran Islam adalah ajaran yang satu Dan umat yang satu Dan pahaman yang satu Ia tak keluar Hak asas tu satu saja. Supaya dalam Islam kita kata So ibadat pada Tuhan yang tunggal Tak ada khilaf Suruh kita semaya puasa, tak ada khilaf. Suruh kita ikutnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan yang baik bagi kita, tak ada khilaf. Kalau khilaf juga masalah lagu tu, masalah kata kita ni, ngalah silap pehe dalam masalah. Dengan sebab itu negara kita, negara ahli sunnati wal jamaah kita dengar. Imam Ibnu Katsir yang hamba baca dalam tafsir dia ni orang tak tolak. Imam At-Tabari orang tak tolak. Dan lain-lain lagi daripada tokoh-tokoh ulama yang saya ni suka mengapa nama tazkirah dengan ayat Quran. Ah. Dengan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dengan kata-kataan alim ulama yang membantukan akan Al alkitab dan hadis Nabi Muhammad alaihi salatu wasallam. Supaya apa? Ini bin apa nama apa yang kata asas kita. Asas hak asasi bagi kita iaitu apa yang kita dengar daripada Tuhan sendiri. Baca, baca. Setiap ulama Gila mengaji di mana seluruh dunia. Manha ahli sunnati wal jamaah satu saja. Mengaji Amerika ke di mana ke, negeri Arab di timur tengah ke mana, super belaka. Baca ayat Quran, bacanya hadis Nabi, syarah mengikut apa yang disyarahkan oleh alim ulama. Bas. Itu cara yang kita nak mengaji, nak belajar. Dengarlah siapa dia nak mengajar, tak ada masalah. Mengajilah di surau mana, tak ada masalah. Jangan kita berfanatik, jangan kita berapa nama kaumi Berpati, berpuak gapo bab agama dia jadi bab Dalam masjid kita dengarlah bab agama jadi molek walaupun bab lain pun kita tak tolak sebab Islam kita ni agama yang sempurna menggawalkan dunia dan akhirat. Agama Islam bukan agama dunia sahaja ataupun agama akhirat sahaja. Itulah sedikit daripada pengingatan daripada pengajaran mudah-mudahan perkara itu tertanam di dalam diri kita dan kita pohonlah daripada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah Subhanahu wa taala membalaskan semua hadirin dan hadirat yang hadir pada malam ini ni dengan sebesar-besar balasan di sisi Allah Subhanahu wa taala yang tidak terhingga as'alullah subhanahu wa taala bimannihi wa karamihi ayaj'alana wa iyyakum mimma yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana اللهم احسن عاقبتنا في امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره، اللهم ارحمنا فانك بنا راحم ولا تعذبنا وانت علينا قادر، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم، اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم وبارك على عبدك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى اله واصحاب اجمعين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وجزاكم الله خيرا